Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kita mulakan program kita pada hari ini dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. Terlebih dahulu, unit latihan Hospital Al-Sultan Abdullah ingin mengucapkan selamat datang kepada penceramah kita pada hari ini, iaitu Puan Akmal Afifah Alias, Pegawai Farmasi di Jabatan Farmasi Hospital Al-Sultan Abdullah. Beliau akan menyampaikan taklimat mengenai cytostatic self-handling and limiting the spill. Selamat datang juga diucapkan kepada semua staf Hospital Al-Sultan Abdullah UiTM yang sudi meluangkan masa untuk sertai taklimat pada hari ini. Moga taklimat ini dapat memberi maklumat dan manfaat kepada semua staf HASA. Baiklah, tanpa membuang masa, dijemput Puan Akmal Afifah untuk menyampaikan taklimat beliau. Sekiranya ada pertanyaan, tuan-puan boleh type di ruangan chat untuk dijawab oleh penceramah kita nanti. Dipersilakan. Jabatan Farmasi HASA. Saya nak kajar dia. Terima kasih Puan Pengurusi Majlis. Saya Akmal Afifah alias Pegawai Farmasi daripada Unit Sediaan Farmasutikal Jabatan Farmasi HASA. Jadi hari ini saya akan menyampaikan topik pada pagi kita pada pagi ini, iaitu cytotoxics, safe handling and limiting the spill. Jadi cytotoxics ni ialah merupakan satu kategori ubat yang mana kita terutamanya menggunakan untuk merawat pesakit kanser. Jadi pesakit kanser ini seperti yang kita tahu, kanser berpunca daripada sel division yang tidak normal, iaitu replikasi sel yang tidak normal menyebabkan sel-sel kanser bereplikasi secara cepat dan juga menyebabkan tumor dalam badanlah pada pesakit. Jadi cytotoxic drug merupakan ataupun lebih lebih juga kita familiar sebagai kemoterapi lah. So ianya merupakan a group of medicines yang mana ubat itu sendiri adalah toxic kepada sel dan fungsi utamanya adalah untuk menghalang ataupun merencatkan replikasi ataupun pertumbuhan sel kanser. Dan kategori ubat inilah yang digunakan khususnya untuk merawat kanser. Selain daripada itu, cytotoxic drugs juga digunakan untuk merawat penyakit lain seperti rheumatoid arthritis dan juga multiple sclerosis yang mana disebabkan juga ketidaknormalan dalam replikasi sel. Jadi cytotoxic drug ni merupakan hazardous drug, iaitu agen yang mana disebabkan dia punya toxicity menyebabkan bahaya kepada personel yang mengendalikannya. Jadi selain daripada cytotoxic drug, hazardous drug juga termasuklah antineoplastic and cytotoxic agents, some hormonal agents, immunosuppressants, sesetengah antiviral medication dan juga some monoclonal antibodies. Jadi kenapa ubat cytotoxic ini sangat berbahaya? Kerana ubat cytotoxic ini memiliki sifat-sifat ubat yang boleh menyebabkan destructive action on certain cells dan boleh membawa genotoxic, oncogenic, mutagenic, teratogenic effect dan hazardous kepada sel, bukan sahaja kanser sel, malah sel-sel badan kita yang sihat in any way. Jadi bahaya tentang cytotoxic drug ini telah diisukan oleh NIOSH pada tahun 2004 yang mengatakan working with or near hazardous drugs may cause skin rashes, infertility, miscarriage, birth defects and possibly leukemia and other cancers. Maksudnya tak semestinya ubat cytotoxic itu digunakan dalam rawatan, personel yang terlibat dalam
pengendalian ataupun terdedah kepada exposure boleh mengalami kesan daripada ubat sitotoksik ini. Jadi cara seseorang personel ataupun individu terdedah kepada hazardous drug ada beberapa cara. Salah satunya ialah skin absorption, iaitu ubat itu melalui kulit, sama ada melalui direct contact ataupun personel ataupun individu itu tersentuh ataupun terekspos dengan permukaan yang telah dikontaminasi oleh ubat sitotoksik. Selain daripada itu, dari segi injection, iaitu makanan atau yang telah dikontaminasi ataupun anggota badan yang telah terdedah kepada sitotoksik itu digunakan untuk makan. Selain daripada itu juga, sesetengah ubat sitotoksik adalah volatile dan juga jika staf ataupun personel itu terhidu ubat sitotoksik, maka mereka boleh mendapat kesan daripada inhalation ubat sitotoksik itulah. Ataupun another kategori iaitu accidental. Maksudnya ketika pengendalian ubat sitotoksik boleh berlaku kejadian accident lah, seperti needle stick injury, breakage of drug containers dan juga spills, iaitu tumpahan ubat sitotoksik. Jadi untuk mengelakkan pendedahan ataupun spill of cytotoxic drug, beberapa faktor perlu diambil kira dalam mengendalikan ubat sitotoksik ini. Jadi yang pertama ialah daripada segi kontrol dan pengendalian itu, kerana hazardous container mereka sendiri iaitu macam dalam bentuk ubat, tapi permukaan hazardous drug may be covered with fine dust dan boleh menyebabkan surface contamination ataupun leakage, which of all of this can be exposed to personnel when it is inhaled, absorbed through the skin or ingested. Selain daripada itu, semasa mengendalikan cytotoxic drug, staff perlulah mengamalkan protection, iaitu sekurang-kurangnya memakai satu pair, sepasang sarung tangan lah. So everyone that comes into contact with cytotoxic drug must wear at least one pair of gloves. Selain daripada itu juga, kita ketika mengendalikan cytotoxic drug, sekiranya kita menggunakan equipment seperti pill counter, spatula untuk penyediaan atau pengendalian hazardous drug, peralatan ini tidak sepatutnya digunakan lagi untuk menyediakan ubat-ubat lain dan haruslah diasingkan. Untuk waris ataupun caretaker yang mengendalikan pesakit kanser di rumah, terdapat juga cara untuk mengurangkan risiko pendedahan kepada ubat sitotoksik bagi mereka. Yang pertama, dari segi pengendalian ubat kanser itu sendiri, jadi caregivers should wear gloves dan juga they should wash their hands afterwards. Untuk pesakit yang mengambil kanser drug, mereka tidak perlu memakai glove, tapi mereka perlu cuci tangan selepas makan ubat lah. Jadi untuk mengelakkan mereka mendedahkan orang lain kepada kontaminasi tersebut. Selain daripada itu, dari segi handling of body fluids, pesakit kanser yang sisa kumur badan pesakit kanser akan mengandungi a small amount of drugs. Jadi dari segi precautions, they should be taken up to 7 days after treatment as cytotoxic drugs will be excreted within this time. In terms of going to the bathroom, male patients should sit down to urinate. They should put the toilet lid down before flushing and also flush the toilet twice, and they should wash hand after using the toilet. Sekiranya berlaku tumpahan cancer drug atau body fluids di rumah, apa yang kita perlu kita buat ialah to clean up as soon as possible. Always wear gloves and wash hands when gloves are removed, and use disposable supplies like paper towels to soak and wipe up as much as of the spill possible, then to clean the surface with soapy water. Maksudnya menggunakan paling mudah ialah seperti sabun pencuci
hingga mangkuk and to rinse the area with water and wipe dry with paper towel. Selain daripada pengendalian, dari segi pengangkutan of cytotoxic drug juga kita perlulah berhati-hati. Jadi cytotoxic admixture should be packaged in a label, sealed, lid proof container with outer bags heat sealed whenever possible. And the containers that are used to transport injectable cytotoxic should be hard walled and robust and also made from molded foam or other suitable packaging material. Seperti juga equipment tadi, containers that are used to transport cytotoxic drugs should be dedicated for the transportation of cytotoxic drugs only. And delivery of cytotoxic products must be made directly to the wards and daycare center. And we should avoid detours as to minimize the exposure to public or other healthcare personnel. Jadi ini adalah contoh untuk container ataupun bekas yang kita gunakan untuk transport cytotoxic drug. So sekali lagi saya ingin menekankan sekiranya container itu digunakan untuk transporting of cytotoxic drug, they should be used for cytotoxic only. Dan selain daripada dua bentuk biasa ubat cytotoxic yang kita tahu iaitu tablet ataupun injection, cytotoxic drug ada lagi dalam few different formulation dan bergantung kepada aktiviti apa yang kita buat sama ada depending on compounding ataupun administration. Lampiran ataupun table ini menunjukkan personal protective equipment apa yang kita perlu pakai semasa pengendalian ubat cytotoxic tersebut. Jadi paling minimum semasa pengendalian ataupun administrasi ubat cytotoxic, staff haruslah memakai glove dan juga sekurang-kurangnya protective gown, pelindung muka ataupun pelindung ataupun mask perlu dipakai sekiranya ada potensi untuk sebarang tumpahan ataupun inhalation potential. Jadi sebagai rumusan, ini adalah personal protective equipment yang recommended for handling of cytotoxic drug. Seperti saya cakap tadi, minimum ialah penggunaan glove dan juga gown untuk aktiviti-aktiviti yang berisiko. Jadi semasa pengendalian ubat cytotoxic ada risiko untuk berlakunya tumpahan ubat cytotoxic. Jadi spill of cytotoxic drug may occur during preparation, storage, transportation of package drug and administration of cytotoxic drug or excreta of a patient being given cytotoxic or when cytotoxic contaminated waste is handled during preparation and transportation. So to clean the cytotoxic spills, a spill kit has to be placed in all places whereby cytotoxic drug or cytotoxic waste is being handled, kept and transported. So that apabila berlakunya cytotoxic spills ni, kita dapat mengendalikan tumpahan tu dengan segera. Jadi in terms of spill kit availability, spill kit must be available in the pharmacy department and also near the care units or clinics where hazardous drugs are administered. When a spillage happens, communication is very important to quickly alert everyone in the vicinity and to ensure that no one comes into contact with the spill. And the spill must be covered with absorbent material and bring the spill kit to the site. Jadi langkah ini sangat penting untuk memastikan tidak ada personel lain ataupun orang awam yang terdedah kepada tumpahan tersebut dan juga untuk mengelakkan kontaminasi kepada lokasi lain berlaku. Dan untuk management of spill, perlu dilakukan supaya the contamination is limited. Jadi ini adalah contoh spill kit yang disediakan oleh Jabatan Farmasi dan digunakan di ward dan juga daycare units. Dalam kandungan spill kit ni adalah carta alir, written instruction for how to use the spill kit,
dan juga PPE dan juga disposable yang digunakan untuk mengendalikan tumpahan tersebut. Jadi kita ada cytotoxic spill caution sign yang digunakan untuk memberitahu ada tumpahan cytotoxic di kawasan tersebut, dan juga PPE seperti gown, glove, chemo glove, shoe cover, head cover, respirator mask, goggle yang digunakan untuk perlindungan staff yang mengendalikan tumpahan tersebut, sharp bin dan brush untuk membersihkanlah. Forceps, cytotoxic, gauze, semua ni decon dan water adalah untuk agent yang specifically untuk meneutralisekan ubat cytotoxic dan juga membersihkan cytotoxic spill lah. Jadi saya akan memainkan video bagaimana cara-cara kita membersihkan tumpahan cytotoxic.
Setelah kita melihat video tadi, flowchart ini adalah flowchart yang kita ada di dalam spill kit yang telah dibekalkan oleh Jabatan Farmasi sebagai summary. Pertama sekali, perlulah meletakkan warning sign yang telah dibekalkan di area di mana tumpahan berlaku. Kemudian, perlulah individu ataupun staf yang mengendalikan dan membersihkan tumpahan itu perlu memakai PPE seperti the following order lah, seperti dalam kita lihat juga dalam video tadi. Dan cara untuk membersihkan tumpahan bergantung kepada sama ada sekiranya tumpahan itu di dalam bentuk powder, bentuk serbuk ataupun juga dalam bentuk liquid. Dan sebarang disposable ataupun sharps sisa perlulah dibersihkan dan dibuang ke dalam sharp bin. Area yang mengalami tumpahan ataupun terkontaminasi perlu dibersihkan menggunakan Dcon 90 dan juga seterusnya dibersihkan sekali lagi menggunakan water. Dan peralatan-peralatan yang digunakan untuk membersihkan tumpahan tersebut perlulah dibuang ke dalam sharp bin. Kemudian personal protective equipment yang digunakan juga perlulah di remove mengikut order tersebut dan dibuang ke dalam chemical waste bag. Dan seterusnya, setelah selesai proses pembersihan tumpahan tersebut untuk menggantikan spill kit yang telah digunakan, kita ada satu borang iaitu borang cytosis toxic spill report form yang digunakan untuk melaporkan kejadian tumpahan tersebut dan digunakan untuk menukar ganti spill kit yang telah kita gunakan untuk membersihkan tumpahan tadi. Jadi borang ini perlu diisi dan dihantar kepada farmasi sediaan farmasetika yang mana kita akan menggantikan spill kit tersebut dengan spill kit barulah. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Ada beberapa soalan ni. Ada dua soalan. Dua soalan ke? Boleh nampak tak? Pak, jadi soalan pertama daripada Syah. Maksudnya semua peralatan, okay, mula-mula semua sisa sitotoksik yang dibersihkan dan juga peralatan yang digunakan untuk membersihkan sitotoksik, tumpahan sitotoksik ni perlu dibuang di dalam sharp bin. Jadi sharp bin ni kita akan masukkan dalam plastik bag purple yang mana memang khusus untuk sisa sitotoksik lah. Dan sharp bin tersebut dan juga PPE yang kita gunakan akan dimasukkan dalam plastik purple ni, waste bag ni, dan akan dibuang bersamalah. Soalan lain ke? Setakat ni tu je lah. Kalau nak video tu sebab nanti pihak unit latihan akan share melalui YouTube. Nanti dia akan email kat semua orang. Farmasi sediaan farmasetika juga kita ada sediakan QR code untuk video kepada macam mana apa proses to clean up the cytotoxic spill lah. Mungkin nanti Jabatan Farmasi juga akan share QR code kepada hospital. Nampaknya program kita telah sampai ke penghujungnya. Pihak unit latihan ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Puan Akmal Afifah di atas kesudian untuk berkongsi maklumat pada hari ini. Moga taklimat yang disampaikan bermanfaat kepada semua staf hasa. Terima kasih juga diucapkan kepada semua staf hasa yang bertahi taklimat pada hari ini. Pautan jam latihan akan diberikan di ruangan chat. Kita akhiri program kita pada hari ini dengan tasbih kafarah dan surah Al-Asr. Terima kasih Puan Afifah. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Semua. Assalamualaikum.